Semak kat sini dalam hujan. Okay. Untuk ni topik infinite sequence minggu lepas. Okay, ni ada pembetulan dekat jawapan saya dah bagi kan dalam Google Classroom. Pembetulan dekat jawapan 2H ni. Dua H. Jawapan dia zero. Diverge. Infinity diverge. Jawapan dia equal to infinity diverge. Betul, betul kan? Okay. Kat sini. Yang lain ni ada tak soalan yang nak tanya? Yang untuk I and J ni you all kena applykan indeterminate form kan kat sini. Yang ada indeterminate form. Ada indeterminate form. Untuk I and J ni. Sebab ni kalau kita substitute n approach to infinity, kita akan dapat 1 to power of infinity kan. Ni kat sini. So the 1 to power of infinity is in indeterminate form. So kena applykan indeterminate form lah. Yang ni pun sama. Ni awak akan dapat apa yang last ni? Infinity to power of 0. Ni. Infinity to power of 0. Ni bukan jawapan akhir dia lah. Untuk first step dia. Awak kena substitute dulu kan. So awak kena applykan indeterminate form. Kalau dia beri sequence dalam bentuk yang ni pula untuk E and G ni, okay, awak kena cari dia punya function dia. Find the function. Function of a sequence, dia punya AN lah. Kena tahu AN dia. Okay, lagi satu yang untuk 1C ni, differentiate 2 to power of n. Ni untuk soalan 1C tu kena differentiate berapa? 2 kali kan? So differentiate 2 to the power of n is equal to 2 to the power of n times ln 2. Nak differentiate semualah. So differentiate n is 1 lah. 1 plus 2 to the power of n times ln 2. Dan nanti awak kena differentiate lagi sekali. Kena applykan L'Hopital rule lah untuk yang ni. Ini saya nak tunjukkan untuk kalau how to differentiate 2 to the power of n. So equal to yang ni. Okay. Okay, ni untuk last week punya. Okay, ada soalan tak untuk ni? Jawapan dia saya dah bagi dalam tutorial. Jawapan dalam tutorial Google Classroom. H tu tak faham sangat lah madam. Apa? Yang mana? H. Yang mana? H. Madam. Yang infinity ni. Maksudnya dia jadi tambah tolak ke macam mana madam? Kalau awak gantikan
kalau gantikan nilainya awal-awal akan dapat tambah tolak kan. Tambah tolak kan. Tambah 1 ataupun negatif 1 kan. Tapi cuba awak gantikan nilai yang besar. Awak ambil satu nilai yang besar. Cos sejuta kan. Cos ataupun 100,000. Gantikan cos 100,000 pi. Nanti kat situ awak akan dapat max error. Ganti lagi lah yang lagi besar, nilai yang lagi besar. Awak akan dapat max error. Kalau awak dapat max error tu maksudnya dia infinity lah. Faham madam? Macam F sign tu. F pun sama kan. F dapat 0. Okay, lagi ada soalan? Tak ada Kalau tak ada kita tengok ni 3.2. Okay, ni notes. Okay, 3.2 ni saya ada bagi video juga. Okay, notes untuk 3.2 yang untuk lagi satu ni dalam dalam future lah, ni awak boleh baca sendiri ya. Okay, untuk ni infinite series yang perlu awak tahu kat sini ada 4 lah. Geometric, telescoping, harmonic and P series. Okay, first kita tengok the definition of infinite series. Okay, ni boleh faham tak? Infinite series is the sum of infinite numbers. So hasil tambah lah. Hasil tambah sequence. So we call infinite series. So untuk topik ni dia ada banyak teorem So awak kena ingatlah dia punya teorem dia tu. Untuk setiap series tu dia ada pattern dia dan teorem dia. Okay, so kat sini kita tahulah if the sequence is convergence, then the limit Sn, limit of the sequence or limit of the series when n approach infinity is exists, or we have the real number, the solution of real number, one real number. Then the series is called convergence. Okay, if the limit of the series does not exist, so it is divergent. So, okay, untuk ni series, if the limit is exists, so we can find the sum of the series. Ini contoh untuk proof whether the series is converge or diverge. So we use limit lah, the limit, concept of limit. So limit of a series, okay, this series ni lah, the summation of 2n over 3n plus 1, 3n plus 5. So we find the limit of this series. So we get 2 over 3. Okay, 2 over 3 means the limit exists lah. So it is converge. Kena buat conclusion lah. Okay, so kita tengok the first types of series, which is geometric series. Okay, geometric series
is the sum of A R to the power of n minus 1, where n equal to 1 until infinity. So equal to A plus AR. When we substitute n into this function, we have A plus AR plus AR square. Or we can write the geometric series is equal to, biasanya kita akan gunakan yang ni jugalah, the summation of R to power of n, where n equal to 1 until infinity. A dia kat depan kat sini. AR power of n. Okay, tapi yang ni gunakan yang ni je lah. Untuk yang equation yang ni awak kena nanti kita akan tengok lah. A dia kita letak kat depan. Ataupun kita guna ni alternatif dia lah. Alternative for geometric series. Okay, if the geometric series, okay, we test the convergence of geometric series. Okay, if R, the modulus of R less than 1, so the series is converged. Convergence if R less than 1. Okay, so if R less than 1, we can find the sum of this series. Kalau dia converge, baru awak boleh cari dia punya sum. Okay, sum equal to this. A over 1 minus R. Okay, where R, modulus of R less than 1. Okay, if R is greater than or equal to 1, so the series or the geometric series is diverge. So, kena ingatlah dia punya theorem ni. R dia less than 1 is converge. If R greater than 1, it is diverge. Okay, kalau converge baru kita boleh dapatkan nilai sum dia. Okay, contoh dia ni lah. Okay, first kita cari dia punya R. Okay, R lagi satu R dia pun boleh gunakan untuk tahu R sini. R dia punya common ratio. R is common ratio kan. R equal to common ratio. Okay, equal to first equal to second term divided by first term. Must be equal with third term divided by second term. Okay, contoh kat sini, we all divide lah. Second term divided by first term kan. So AR divided by A. So we get R. Must be equal with third term. AR square divided by AR. So we get R equal to R. Inilah R. Okay, contoh dia yang ni lah. R equal to negative 2 over 3. So boleh gunakan yang tu lah. R equal to second term divided by first term. So negative 10 over 3 divided by 5. So we get negative 2 over 3. Sama juga. Check third term divided by second term. 20 over 9 divided by negative 10 over 3. Akan dapat negative 2 over 3. So R is less than 1. Modulus of R less than 1. So we can find the sum of this geometric series. Okay, using formula. Okay, this one formula A over 1 minus R. Okay, yang ni R untuk yang ni bukan modulus lah. A over 1 minus R. Gunakan formulanya ni untuk cari sum of geometric sequence. Sum.
if the series is converged. Okay, boleh faham? Boleh madam. Okay, example 3. Okay, example 3 nak kena rewrite lah. Rewrite in the form of apa? AR power of n minus 1 ataupun R power of n kan. Kena rewrite dalam bentuk ni. So untuk solution yang diberi ni, okay, ni diberi dalam bentuk ni lah, summation of AR n minus 1. Where R is equal to 4/3. Di sini 4/3. Ataupun boleh juga boleh juga tulis dalam bentuk ni second one ni. Ni first form ni kan, second form ni pun boleh. R to power of n. Okay, if R to power of n boleh keluarkan lah kat sini kan, daripada sini. Okay, jadikan so negative 1 ni dia akan jadi 1/3 lah. Daripada sini akan dapatnya ni. Summation of 1/3 of n. Oh, 3 lah kan. Ni divide by 1/3 kan kat sini kan. 1/3. Dia macam ni sebenarnya. For n over 3n times 3 negative 1 over 3 negative 1 means 1/3 lah. So akan dapat kat sini summation 3 lah kan. 3 times 4/3 power of n. Dalam bentuk ni pun boleh. Ataupun dalam bentuknya ni. Ni dalam bentuk ni lah. Dia akan jadi summation AR n minus 1 where n equal to 1 until infinity. Okay, kalau ni dia akan in the form of summation n equal to 1 until infinity for R to power of n. Ni dalam bentuk ni. So kalau tukar dalam bentuk ni ataupun ni pun boleh. Dua-dua boleh. So sama dia akan dapat R equal to 4/3. Is greater than 1 lah. So it is diverge. So we cannot find the sum of this sequence, geometric sequence. Okay, boleh? Ada soalan? Boleh faham? Untuk ni example. Okay, exercise 1. Okay, saya bagi jawapan boleh? Awak dah buat dah ni? Dah cuba tak buat? Dah madam. Dah Okay, untuk yang ini A jawapan dia 1/3 R dah 1/3. So dia converge. So sum dia equal to 1/6. Betul? Betul tak? Betul lah ni? Okay, B. Kalau salah, betul. So R, B equal to R. Ini tadi ni modulus lah. Tak modulus lah. 27/8. Dia diverge. Okay, C plus R equal to 1/5. So converge.
So we can find sum. Sum equal to 1 over 2. Okay, D R equal to 4 over 3. So greater than 1 kan? It's greater than 1. Which is diverge. We cannot find sum. Okay, ada tak nak tanya untuk exercise 1 ni? Macam mana dapat? Boleh semua betul? Dah check ni? Check semua? Madam kalau nak tengok jalan kira boleh Yang madam. D macam mana? Madam yang D. D. Okay. Yang lain boleh? Yang lain, yang kerja yang lain? Nak saya tunjukkan ke? Saya tunjuk. Contohlah satu A and D lah. A and D. Yang B and C cuba buat sendiri. Okay, A ni awak kena rewrite dalam bentuk ni lah. Kita tahu kan geometric sequence in the form of AR n minus 1 ataupun R power of n kan. Where n equal to 1 until infinity. Okay, untuk A awak kena jadikanlah dalam bentuk ni. So, first awak pecahkan dulu kan ni. 1 over 3 to power of n. Okay, plus means darab lah. Times 1 over 3. So kat situ awak akan dapat lah kan. Awak akan dapat 1 over 3. Ni boleh bawa ke depan. So, akan dapatlah 1 over 3 to power of n. Dia dalam bentuk ni. So that's why kat situ awak dapat R equal to 1 over 3. It is converge. Okay, then to find the sum of this geometric sequence. Okay, kita tahu sum equal to A over 1 minus R. Okay, A is first term. Okay, first term so awak substitute lah n equal to 1 into this function. Ataupun into original function. So akan dapat A is 1 over 9 kan. Substitute ni n equal to 1. So akan dapat 1 over 9. 1 over 9 over 1 minus 1 over 3. Okay. Then sum is 1 over 6. Okay. Okay, yang B pun sama. D tadi ni. Okay, D pun sama. Awak pecahkan. Okay, 2 to power of 2. Darab 2 to power of 1 kan. Over 3 to power of n. Okay, ni boleh ni lah. Sini lah, equal to. Ni 4n lah, 4n kan. 4n, okay, times 2. Okay, over 3n. Okay, so yang mana ada power of n, awak combinekan lah. Okay, yang ni boleh bawa ke depan, 2 ni. So 2. 4 over 3 ni boleh combine lah. 4 over 3 to power of n. So kat sini dapat lah R dia. So ni dalam bentuk ni lah. R to power of, ni dalam bentuk ni. R to power of n. Biasa saya tukarkan kepada R to power of n. Dia ni lagi senang. So it is in the form of R to power of n. So tahulah this is R is greater than 1. Greater than 1. It is diverge. Boleh?
Biasa tukar dalam bentuk ni lagi senang. R to power of n. Itu sama. Summation R to power of n. Okay, boleh? Boleh faham? Boleh, madam. Boleh? Boleh, madam. Oh, madam. Okay, tengok next. Okay, next theorem. Ini A and B converge to S1 and S2 and C is a constant. So if A and B converge, so we can find the sum of series for A and B lah. If A and B is converge. And yang ni dia punya ni kalau ada constant. Okay, second ni boleh tambah ni dekat video tu ada mention kan. If video tu asal ada kat dalam sini. Tinggal if summation of A, AN okay, converge and series of BN is diverge. Okay, then okay, the total of this series AN plus BN is diverge. We call this series is diverging series or diverge. Dia mesti dua-dua converge baru boleh tambahkan dia punya ni sum. Boleh cari limit lah maksudnya. Kita boleh cari dia punya, kita totalkan dia punya sum kan. Kalau salah satu ni diverge, so tak boleh tambahkan lah. So it is diverging series. Okay, contoh. Ni example 4. Okay, saya bagi jawapan check. Dah buat tak ni? Okay, A jawapan dia. Saya baginya ni lah. AR ni sama dengan 1/3. So converge lah. R4 untuk ini 3/2. 27 so ni greater than 1 kan. So ni diverge. So conclusion, aku nak buat conclusion lah. So this series is diverging series. Aku kena tunjukkan R untuk kedua-dua ni. For AN and BN. Betul tak ni? A ni. Untuk A betul boleh. Okay, yang A ni tadi yang first ni Boleh, madam. converge betul eh? Ni converge ni diverge. Jadi kita boleh cari sum untuk yang ni kan. Jadi aku tak boleh nak tambahkan punya sum. Okay, B aku dapat R. R ni sama less than 1. Okay, ni converge. Converge. Ni R. R ni 1/4. Less than 1. Okay, ni pun converge. Okay, so kalau dua-dua converge, awak boleh cari S dia kan. So S untuk yang AN ni, S dia guna yang tadilah formula untuk S. Formula S ni lah A/1 minus R. So S untuk first one ni awak akan dapat 2/7.
Ni S1. Okay, untuk ni S2. S1. Dapat 5/3. 41/22. Nanti awak tambahkanlah dua-dua. S1 plus S2 dapat 41/21. Okay, it is converging series or converge. Okay, C ni, untuk C. Okay, yang C ni. C ni awak kena tukar. Okay, ni decimal number kan. Awak kena tukar in the form of fraction. Okay, macam mana nak tukar ni, nak convert dia? First awak separatekan dulu untuk decimal number dia. Decimal number dapat 0.21 kan. Plus, kita separatekan dulu 0.0021 plus 0.000021. Kalau awak tambahkan balik yang ni, yang decimal number ni, awak akan dapat yang ni balik kan. Betul tak? First ni. Tahu. Okay, dah dapat yang ni. Awak tukar kepada fraction untuk yang ni. So, akan dapat 21/100. Okay, plus. Okay, yang ni pun tukar kepada fraction. So, 21/10,000. Buat ni lah. So, untuk ni plus 21/. Okay, plus ni ada dot kan. So ni in the form of function, dia akan jadi bentuk apa ni? Summation of 21/100 to power of n kan. Contoh kalau awak gantikan n equal to 1, akan dapat 21 to power of 100. N equal to 2, akan dapat 21/10,000. Substitute balik lah. N dia equal to apa kan. So akan dapat in the form of function, akan dapat yang ni lah. Okay. So dah dapat yang ni, tukar dalam bentuk geometric sequence. So akan dapat 21 1/100 of n. So kita tahulah R equal to 1/100. It's less than 1. So dia converge. Converge. Okay, untuk yang ni pula. Ni terus je lah. Ni dah in the form of geometric sequence kan. Exponent over 3 power of n. So R equal to exponent over 3. Awak check lah exponent over 3 tu lebih daripada 1 ke kurang daripada 1? Dia kurang daripada 1. So it is converge. Okay, then if the series for A and B is converged, we can find sum. So sum untuk ni. A over A, substitute lah. A n equal to 1. So, akan dapat exponent over 3. Okay, 1 minus exponent over 3. Okay, so kat sini kita ni awak boleh simplify lah. Akan dapat exponent over 3 minus exponent. Okay, untuk yang ni. Tadi yang ni first one tadi.
So R kita tahu. So S dia lah. S equal to. Okay, kita substitute. S dia tadi. Ini the first term kan. A is first term. So 21/100 lah. 21/100. Okay. 21/100 over 1 minus R. 1/100. So akan dapat apa? Dapat apa? 7. Dapat 7/33. 7/33 eh? 7/33. Salah. Dia nak tambahkanlah dua-dua ni. Buat je lah sum ni kan. So sum equal to, tambah je dua-dua. 7/33. So jawapan ni pun boleh lah. So it is converging series. Okay. Okay, boleh ni? Okay, next, telescoping series. Okay, normally the telescoping series consists of a series summation of an minus bn. Where a series where the internal terms cancel each other. Okay, normally this telescoping series need partial sum. Or we use the partial fraction lah to solve this series. The steps involved in telescoping series. Okay, there are 3 steps. Okay, first find the partial sum. Okay, SK. Then second find the sum. Okay, we use the limit approach for the second step. And third one, conclusion. Conclusion is whether this series is converging or diverging series. Okay, so solution untuk A. Okay, dia beri ni lah, solution for A. We find the partial sum for this series. So we know that this 1/4n is A, is for A. We let A equal to this first function. Okay, B equal to the second function. Then awak boleh gantikan, substitute the value n equal to 1 until, okay, kat sini guna K kan. Okay, K equal to 1 until K equal to, awak boleh ganti value dia kat sini, dia ganti sampai 5 dulu. And then until 1/4 of K. And then substitute until K equal to 5. Then ni dia punya function dia lah. 1/4 of K. Okay, B pun sama, dia gantikan K equal to 1 until K equal to 5. Masukkan kat sini. Okay, then until 1/4K plus 1/4K plus 1. Until function ni. Okay, function sebelum K plus 1 adalah 4K lah. Ni awak kena tulis juga. So, then find the partial sum. Okay, partial sum we deduct value A minus B. Term from A minus term B. So, yang mana ada common terms, term yang sama awak kena tolak. Dia cancel out lah. So, ni cancel. Okay, kita tolakkan one ni, cancel. Okay, ni pun cancel.
So akan tinggal term yang ni lah. 1/4 K minus 1/4 of K plus 1. Okay, kejap Okay, sama balik. Okay. Okay, tadi dah sampai sini kan? Okay, kita tolak kan, dia akan dapat yang ni lah. Okay, then second step, apply the limit. Limit of this partial sum. Limit untuk yang ni, partial sum ni. Apply kan limit K approach infinity for 1/4 minus 1/4 of K plus 1. Then substitute K equal to infinity into this partial sum. So you all akan dapat 1/4 lah. Okay, ni dapat 1/1/, infinity kan kat sini. Means 0 lah. Dapat 1/4. So the limit exists. And then find the conclusion. So conclusion, okay, so this series is converged to 1/4. Conclusion dia. Or we can conclude this is converging series. Converging series. Converging series to 1/4. Or can be written in this form for the conclusion. Tapi kena mention lah either converging series or diverging series. Okay, yang lain. Okay, B dah cuba tak? Try sendiri. B ni awak akan dapat dia punya last kali sum tu adalah 3/2 3/2. Kita converging series lah. Dapat tak yang ni B? Dapat. Dapat ikut step yang tadi lah, ada 3 step kan. First awak kena pecahkan lah A, B. Dan awak gantikan nilai K tu contoh sampai 5 ke, sampai limit 5 kan, 5, B pun sama. Dan awak applykan, dan awak tolak lah. Dan applykan limit, second step applykan limit. Then if the limit exists, so dia converge lah. Okay, ni limit dia exists lah. Okay, untuk C. Okay, C dapat negative infinity. It is diverging lah, diverging series. Okay, untuk C ni awak kena pecahkan lah, dia kena buat tolak kan. Operation tolak kan. So akan dapat ln n plus 1 minus ln summation of ln n plus 3. Akan dapat negative infinity ya untuk yang ni. Okay, yang ni boleh cuba sendiri ya. Ni sama je macam yang tadi. Macam A ni. Boleh? Cuba sendiri yang ni nanti. Kalau mana yang belum cuba. Kalau mana yang dah cuba tu, betul tak jawapan awak?
Jannah dah cuba? Dah madam. Tapi ada Betul. laut sikit lah. Takif? Laut sikit. Silap sikit. Takif dapat tak? Takif mana? Tak ada. Saya ada madam. Ada. Boleh dapat? Yang tu saya tak buat lagi madam. Tak buat lagi. Hmm. Mana lagi ni? Siapa? Farid. Farid ada. Farid. Ada madam. Dah buat. Dapat? Yang ni tak dapat. Tak dapat? Dah cuba buat ke? Tak buat lagi? Dah. Oh, dah cuba buat tapi tak dapat. Awak cuba ikut step yang A tu tak? Yang ni. Cuba. Tapi tak dapat. Lain. C. B dapat B dapat? Yang tu dapat. Okay, C ramai tak dapat Okay, C saya tunjukkan lah C ni. C ni awak gantikan lah kan. A sama dengan gantikan. K equal to 1 to infinity. Ln n plus 1. So nanti awak dapat ln 1 ln 2. Tambah ln 3. Contoh nak sampai 4 pun boleh juga. Tak ada banyak-banyak kan. So until ln n plus 1. Then buat B. N plus 1. Ni K lah dia. Ni gunakan K kan. Term K. So K lah. So ni pun n plus 3. So ln 4. Ni akan dapat ln. Dia salin balik. Awak salin balik ln yang sebelum ni. K plus 1 plus ln K plus 2. Ada plus 2 lah. Plus ln K plus 3. Okay, untuk yang ni. So nanti A minus B kan kat sini. So awak boleh cancel. Hitung sekejap. Yang ketiga tak ada. Cancel term keempat. Sini ada term kelima lah kan sepatutnya kat sini. Ln 5 lah. Ln 5. Cancel ni. So dia tinggal termnya ni. Ni dengan yang ni. Salin balik. Plus ln 3 minus ln K plus 2 minus ln K plus 3. Then apply limit kan. Limit of this. Limit and approach infinity. And approach infinity.
Oh, ni awak guna K kejap. Limit K approaching infinity lah. Of this function. So ln 2 So ni jawapan ni kau dapat ni. Ln 2 plus ln 3 minus ln infinity is infinity kan. Negative ln infinity is negative infinity minus infinity. So dapat negative infinity lah. Ni dapat macam ni. Ln 2 plus ln 3 minus infinity minus infinity. Sebab tu jawapan dia negative infinity. So this is diverging series. Since the limit does not exist. Okay. Okay, boleh? Ni. Ni dah ada negatif infinity lah. Okay, untuk D yang last ni D. Okay, D awak kena tukar bentuk ni 1 over n square minus 5n plus 6 ni. Kena tukar dalam bentuk ni, partial fraction. Ni kena gunakan partial fraction. Sebab kita nak dapat A minus B kan. Kita dapat summation AN minus BN. Ni. So macam mana nak guna partial fraction? Okay, awak kena factorize the denominator. Boleh tak ni? Factorize the denominator. Dapat apa ni? N minus 3, N minus 2 lah kan? Betul tu. Factorize. So, awak akan dapat, kita tukar dalam bentuk in the form of partial fraction. Kita akan dapat A over N minus 3 plus B over N minus 2. Dapat ni kan? Ni partial fraction. Apply partial fraction. Dan awak kena apply partial fraction. Kita cari nilai A and B. Boleh? Ni A and B. Ingat balik tak topik sebelum ni? Madam. Ingat? Okay, ni dah buat. Ni dah buat? Tak? Okay, saya bagi jawapan A and B. Nanti awak terus awak cuba cari Okay, jawapan A kat sini. Okay, A awak dapat 1. So kat sini nanti awak akan dapat 1A is 1 lah. 1 over N minus 3. Awak proofkan ya. B is negative 1. B dapat negative 1. Yes, so plus B negative 1. Negative 1 over N minus 2. Anda akan dapat negatif lah ni nanti. So dapat A equal to 1, B equal to negative 1. Kena applykan partial fraction. Yang ni. Okay, dah applykan, carilah yang guna yang tadi tu kan. Telescoping series. So akan dapat dia punya, untuk D akan dapat negative 1 over 2 ni kat sini jawapan dia. Saya bagi kat sini jawapan. Cari sendiri ni, cuba cari. Yang akan dapat negative 1 over 2. So converging series. Cuba cari yang ni. Ni. Cuba cari. Guna ni lah.
Dapat A and negatif A and B. Okay. Ini telescoping. Okay, Okay, harmonic series. Harmonic series is one of the most important diverging series. Okay, harmonic series is always diverge. Harmonic series, we use the summation of 1 over n, where n equal to 1 until infinity. It is a diverging series. Okay, so untuk non-harmonic series ni, sebenarnya harmonic series is from the P series. Okay, kalau tengok sebenarnya P series dulu. Okay, example 6 ni contoh dia, contoh solution kalau gunakan, sebenarnya boleh faham tak? Okay, ni kalau awak nak proof kan guna general equation yang ni. Untuk harmonic series ni. Dia proof kan guna equation ni. S2 power of n is greater than 1 plus n over 2. So we get kat sini kita akan dapat 1 plus infinity kan. S2 power of n approach infinity. So this series is also approach infinity. So it is diverge. So kita proof kat sini, kita ganti 1 plus infinity lah. So equal to infinity kan. So kita gunakan limit untuk yang ni. Contohnya ni, untuk right hand side ni kan. Macam mana awak dapat ni kan. Untuk yang ni S power 4, kita gantikan dalam function harmonic series ni. So awak dapatlah 1, okay, yang untuk S2 1 plus 1 over 2. Kita gantikan n up to 2. So S4 ni kita gantikan n up to 4. Okay, sebab tu untuk left hand side ni awak dapat yang ni lah. 1 plus 1 over 2 plus 1 over 3 plus 1 over 4 is greater than. Okay, for the right hand side kita masukkan dalam general equation yang ni. Tak perlu tunjuk dia ni. So general equation dia yang ni lah, greater than 1 plus n over 2. Tapi kat sini untuk general equation yang n 1 plus n over 2 ni akan kena gunakan dia punya function yang ni. So S2, S4 ni S4 kan. S4 equal to S2 to the power of 2. Sebab tu kat sini awak dapat ni, awak dapat sama dengan ni kan. 1 plus, okay ni n dia. Ni 2 to the power of 2 to the power of n kan. Ni S2 to the power of n. Sebab tu awak dapat 1 plus 2 over 2. Sebab tu dapat right hand side ni 1 plus 2 over 2. Kalau S8, so S8 kat sini dia akan dapat S2 to the power of 3 lah. So greater than 1 plus 3 over 2. Sebab tu dapat yang ni. Untuk left hand side ni awak gantikan harmonic series. S8 and up to 8 lah. Ni. Is greater than this one. Ni sebenarnya sama dengan ni. Ni sama dengan ni. Dia macam gini. S greater than ni. So S2 power of 2 is equal to ni. Ni untuk show kita gunakan general form yang ni lah.
S2 to the power of n is equal to 1 plus n over 2. Ataupun boleh prove the harmonic series using P series. Okay, the special name of P series is hyperharmonic series. Sebab tu kita boleh provekan guna P series lah untuk harmonic series. P series is hyperharmonic series. So it is in the form of infinite series, this one. Summation 1 over k to the power of p, k equal to 1 until infinity. We substitute k equal to 1, akan dapat ni 1 plus 1 over k equal to 1, so 1 over 1 lah, 1 over 1. Then if k equal to 2, 1 over 2 to the power of p. Ni k equal to 3, ni if k equal to 3, ni k equal to 2. This one if k equal to k until k equal to p lah. This is example of P series. When P is equal to 1, so akan dapat ni. The power of K lah kan equal to 1 kan. Ni adalah, ni apa? Ni harmonic series lah. Harmonic series. So ni sama macam harmonic series lah kan tadi kan. Okay, ni P series. If P equal to 2. Okay, so the following theorem tells when a P series converge. So what is the theorem? Theorem for convergence of P series. Okay, P series is converged if the value of P is greater than 1. And diverge if P is less than or equal to 1, greater than 0. So converge dia mesti lebih besar daripada 1. Untuk converge, P is greater than 1. Okay, so tengok example ni. Okay, ni awak akan dapat ni. Okay, P is 1 over 3. Ataupun ni in the form of this one. 1 plus 1 over square root of 2. Open. 1 over 2 to power of 1 over 3 kan. Plus 1 over 3 to power of 1 over 3. Until 1 over k to power of 1 over 3. So ni function dia adalah ni lah. 1 over n to power of 1 over 3. So k is less than 1. Syarat untuk converge dia P greater than P is less than 1. Kat sini P is 1 over 3. P. So therefore this P series is diverge. Because P is less than 1. Contoh kalau tadi kita tengok harmonic series kan. Refer balik harmonic series. Kalau kita gunakan theorem P series. Kenapa dia kat sini dia diverging series kan. Kita proof daripada sini lah. 1 over summation 1 over n to power of 1 kan. From diverging series is P equal to
1, which is greater or equal to 1 lah. So it is the syarat untuk converge if P series converge if P is less than 1. That's why kat sini dia adalah diverge. Diverge. Contoh lainnya ni. Awak kena ingatlah dia punya test of convergence dia tu. Ni. So P dia equal to 3. Greater than 1. So it is converge. Okay. P dia kat sini is equal to negative 2. Less than 1. Less than or equal to 1. So it is diverge. So tu last example untuk ni 3.2. So reference daripada textbook ni. Stewart and Anton and manual. Okay, ada soalan? Yang ni akan masuklah test assessment 3 awak nanti. Test tu. Ada window. Untuk sequence. Okay, attendance hari ni boleh klik dalam e-future untuk dua-dua kelas. Okay, window. Okay, tak ada soalan Ada soalan? Ada. Tak ada. Okay, untuk next week apa saya akan adakan 2 kali lah Google Meet untuk 2 topik. Apa saya nak cepatkan sikit lah. Untuk next week kita cover dua topik. Okay, tak ada soalan. Kita stop sampai sini. Okay, jangan lupa klik your feature attendance. Okay. Tak ada soalan lagi? Untuk tutorial Apa tak ada, madam? ada. Tutorialnya ni perlu ke tambahan? Extra exercise nanti saya cubalah tengok kat sini ada. Extra exercise perlu tak? Nak bagi semua nanti last. Untuk ni banyak teorem. Saya tengok saya cuba. Ni ada banyak juga ni. Bolehlah cuba buat. Okay, thank you semua. Tapi saya tak upload lagi. Okay, thank you semua. Thank you, window. Sini Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam.